Adakah Scheme of Things memberi manfaat kepada rakyat? Minggu ini, frasa Scheme of Things kembali berlegar di media sosial. Frasa tersebut mula dipopularkan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin menerusi satu klip audio didakwa perancangan semasa mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu pada 23 Februari 2020. Scheme of Things tersebut adalah untuk menukar Pakatan Harapan kepada Perikatan Nasional tanpa perlu Tun Dr. Mahathir Mohamad meletakkan jawatan. Namun, Tun Dr. telah meletakkan jawatan beliau dan kerajaan Pakatan Harapan tumbang. Scheme of things adalah helah yang digunakan oleh Muhyiddin Mohamad Yassin untuk mencanati mandat rakyat pada 9 Mei 2018. Dalam klip video itu, Muhyiddin berkata, seramai 133 ahli parlimen menyokong beliau. Selain itu, beliau mendakwa yang dipertuan agung tidak menyukai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bawa perkara ini kepada Agong. Untuk memaklum kepada kaum bahawa kami datang untuk sembah maklum Ini semua wakil-wakil parti Semua sudah menuju untuk menyokong kepada dunia Jumlahnya ialah 133 Dan bawa sekali dengan SD Saya bawa sini contoh SD saya lah Pasal putus saya pergi simpan lah Saya sign Sehingga hari ini belum ada yang menyanggah kesahihan video tersebut Frasa itu kemudiannya bertukar menjadi skim pemberian suapan kepada ahli Dewan Rakyat dan ahli Dewan Undangan Negeri dari parti-parti yang bergabung dalam pakatan bernama Perikatan Nasional. Salah seorang yang mengaku disogok ialah Tan Sri Tengku Razali Hamzah yang ditawarkan jawatan penasihat Petronas. Baru-baru ini ahli jawatan kuasa pusat amanah nasional Muhammad Faiz Fazil menggamatkan Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang apabila mencabar gerombolan Perikatan Nasional supaya nyatakan apakah manfaat scheme of things itu kepada rakyat. Adakah skim of things adalah satu skim untuk membantu kehidupan rakyat berhadapan dengan COVID-19? Jadi adakah skim of things ini memberikan manfaat kepada rakyat? Seperti mana yang Adus Pajaya sebut tadi, bahawa kita uh, memperkenalkan uh, skim peduli rakyat yang uh, nak beri uh, jaminan kepada uh, kehidupan rakyat, menjaga kehidupan rakyat, kononnya rakyat perlu makan dan minum dan sebagainya. Adakah skim of things ini Soalan saya jelas dan direct adalah skim of things ini adalah satu skim untuk membantu kehidupan rakyat dalam hadapan dengan COVID-19 ini. Masih. Beliau mempertikaikan kewajaran tindakan langkah Sheraton ketika Malaysia berhadapan dengan serangan COVID-19. Ahli Dewan Undangan Negeri juga digunakan untuk menipu ahli parti Pribumi Bersatu Malaysia bahawa walaupun bersatu keluar Pakatan Harapan, ia akan terus memerintah dan mengetuai kerajaan. Ahli Dewan Undangan Negeri PAS Penaga, Muhammad Yusni Mat Piah kemudian menyatakan Pakatan Harapan jatuh kerana mereka gilakan kuasa. Beliau kemudian dikecam oleh Faiz yang menyatakan bahawa pihak yang kalah itulah yang gila kuasa kerana mereka merampas kuasa. Uh, sebenarnya saya kira rakan-rakan kita PH ini tidak boleh menerima hakikat bahawa eh, kerajaan eh, PH, PH kerajaan. di peringkat pusat jatuh hakikat. adalah disebabkan oleh kegilaan kuasa di kalangan pemimpin pemimpin mereka. Pas tak gila kuasa. Pas tak gila kuasa. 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 Akhirnya, Scheme of things menjadi pembahagian ganimah secara besar-besaran apabila jawatan pengurusi syarikat berkaitan kerajaan GLC diagih-agihkan di kalangan ahli politik. Selain itu, Kerajaan Perikatan Nasional memiliki kabinet bersaiz XXXL iaitu 70 orang dan 3 duta khas perdana menteri berstatus menteri yang kita tidak tahu apa manfaat jawatan mereka kepada negara oleh kerana senarainya amat panjang jom channel tidak dapat memperincikannya satu persatu tuan-tuan boleh mendapatkan senarai dari laman-laman sosial yang tular bagaimanapun sebagai contoh jom channel berikan beberapa contoh yang menunjukkan betapa merapunya skim of things ini sebagai contoh ahli parlimen amno padang terap datuk sri mahzir Khalid, telah dilantik sebagai pengerusi Tenaga Nasional Berhad. Beliau memiliki kelulusan dalam bidang pendidikan mengganti Tan Sri Ahmad Badri, Muhammad Zahir, seorang profesional berkelulusan MBA. Sementara itu, tiga ahli parlimen yang dilantik sebagai duta khas bertaraf menteri ialah Ahli Parlimen Marang dan Presiden PAS, Datuk Sri Abdul Hadi Awang dilantik sebagai duta khas ke Timur Tengah. Ahli Parlimen Bintulu, GPS, Datuk Sri Tiong King Singh, duta khas ke China dan MP Sirian SUPP Datuk Seri Richard Ryad duta khas ke Asia Timur apa yang mereka lakukan setakat ini demi manfaat rakyat anda dipersilakan berteka-teki kalau ini bukan gila kuasa dan membazirkan dana negara apa dia